Terima kasih. Terima kasih. Kak lawan. Kita nak dua beg. Satu beg besar, satu beg kecil. Free lagi. Kita dapat 6 keset. Dapat. Zafir. Dapat. Ha, kita ni. Kenapa belum nak pergi yang tu? Kedai sini. Yang ni. Beg dia cantik. Ha. Ini kita bawa beg tu macam beg. Beg kuku apa. Tak lawa beg ni. Oh, Zafir. Dapat stand free. Ha. Kalau kita beli stand pun dah berapa? RM99. Ha. Sama juga. Kalau kita. Ha, tak ada main. Tak ada main. Tak ada main. Lepas tu beg dia lawa lah sikit. Ha. Ha. Macam budak dah besar tu, Mat. Yang ni boleh tak kat gambar ke? Tak kawan masuk. Masuk di yang kiri. Yang tak. Oh, dia masih hidup, masih. Kau dah tanya lah apa saya sebelah kan? Kena jaga-jaga lah. Jangan biarkan kereta kan. Orang boleh pecah kereta.